Ya okay, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Allah maha taala yang hikmat kita dan ini ya arham rahimin. Okay, uh, terima kasih saya ucapkan terima kasih kepada tuan dari uh, tu. Betul betul. Eh, mungkin mau Tom. Kena mau Tom. Okay. Uh, Entah. Uh, uh, apa ni huraian-huraian yang -huraian dibentangkan dan Uh, apa ha. Uh, saya ni sebenarnya uh, dia ketat dia main-main kubuk setiap kali saya tekat dia akan rasa kubuk lah no. ok ha. Uh, dan saya ucap terima kasih pada Encik Azhar pengarah Mujia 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 kepada uh, rakan sejawat boleh no. kan uh, Dr. Farhan uh, kepada Abang Jiman yang betul-betul lumus lah Uh, sepanjang uh, program ni sampai hari ni lah eh. Dan kepada semua hadirin hadirat yang hadir pada hari ni Okay uh, Nama sekali saya nak kena buat disclaimer lah no uh, Okay, saya ni bidang sejarah uh, Saya bukan orang kologi Jadi bila bukan orang kologi sebab saya dah tengok terfahal ni duk kenal orang besok. So saya saya kena kabur diri saya awak ya no <laughs> uh, Okay, uh, so kita baca, saya baca, cuma kita tak mendalam. Ha, so dia macam kita mengaji lama kita tak hukum, hukum fiqh apa semua tu tapi kita tak mendalami fiqh hukum tu sendiri. Ha, tu kita kena meletakkan sesuatu tu pada tempat dia, pada uh, kemahiran dan kepakaran seseorang. Lah. So, uh, pendahuluan eh. Di mana yang tadi Dr. Farhan cerita dia dah sebut semua dah. Cukup cantik lah dia dah sebut tu. Cuma apa yang saya nak tekankan di sini eh. Sebagai orang kedah lah no. Kedah ni adalah negeri yang mempunyai banyak hikayat. kita bukan ada hikayat merumah wangsa saja, tapi kita ada hikayat sulung jawa, hikayat kula bekawali, hikayat selindung bulan Kedah tu dan banyak lagi lah. ini menunjukkan kata orang Kedah ni, dia cerdik. Tapi bila saya sebut, jadi orang nak marah. Orang luar banyak marah. Orang kata apa, doa ke Kedah. Dan saya orang Kedah, takkan saya nak berlain kan. Uh, so, yang ni kita kena terima. Bukan kita tak itu bukan saya menafikan dari lain. Tetapi, hikayat-hikayat uh, yang ditulis oleh orang lain, dia mudah. Contoh macam Hang Tuah, 18-80 lebih. Uh, sejarah Melayu, ditulis oleh Shakespeare, and then uh, Winston, uh, walaupun ditakrifkan, uh, ditulis pada zaman Tuan Sri Lanang. Uh, tapi, dia tahun 16. Uh, itu pun ada berapa puluh versi sejarah Melayu. Uh, jadi, secara uh, secara konkret lah bagi saya lah. Uh, no? Uh, kedah bersesuaian dengan kedah tu dia berevolusi. Maknanya sebagai sebuah tamadun nak mewujudkan sebuah tamadun tu dia mesti ada satu masyarakat yang cerdik pandai. Uh, dia bukan boleh pergi buat asal saja. Sebab tu macam Dr. Mota kata tadi uh, gergasi dagang dasar. Orang dasar dia tak ada tamadun. Kedah ni dia ada tamadun. Jadi orang kedah ni secara holistiknya adalah orang yang cerdik pandai. Kita ada Kedah merupakan satu-satunya negeri yang ada tapak ekologi. Bukanlah kata lenggung. Lenggung tu awal. Maksud saya ni, kita ada lembah bucah, sungai batu, uh, sungai emas, gunung jerai. Oh, tu cukup banyak. Itu menunjukkan bahawa daripada segi persejarahan. Kalau kita nak tengok daripada segi persejarahan evolution of Kedah tu, kita dah boleh nampak. Cuma macam mana kita nak tafsirkan uh, bidang ekologi, metafizik, sejarah ini untuk kita dapatkan satu konklusi. Uh, macam Encik Uh, Abang Encik dah kata tadi Apa titik poin yang kita nak cerita Sebenarnya ni tajuk dah buat 20 tahun Malah Dalam buku ni Siti Awal Saleh eh? uh, Pakai dah tajuk ni Antara mitos dan realiti Pada tahun 1992 Dan dia dah bahas Dengan betul-betul panjang uh, Di manakah sepatutnya Kita letak Ikat merumah wangsa ni Okay Okay eh? Ikat merumah wangsa ni dia di uh, misteri, mitos uh, dan tahiyul lah oleh orang teris. Eh. Uh, malah macam Dr. Farhan sebut tadi, dia ada sembilan versi. Uh, dia ada banyak versi. Tetapi dia pun ada versi-versi sampingan. Versi-versi secara tidak langsung. Sebagai contohnya, antara Salah Silah. Uh, lepas tu yang uh, apa ni, adik kita Nabi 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 sebut tadi di belah Thailand tu. Uh, apa tu? Tamian Pai... Ha? Ah, uh, Lepas tu ada satu lagi. Tajuk dia Pra Abai Mani. Pra Abai Mani ni di Thailand dah buat filem Dia cerita lebih kurang ya? macam kat Meru Mosa, tapi dia tumpu kepada masa Meru terdampar di Lok Bantafar. Ah uh, jadi versi yang ni, versi Pra Abai Mani ni dia fokus apa jadi pada ketika dia terdampar tu. Jadi Pra Abai Mani ni menceritakan tentang macam mana seorang raja yang terdampar di tepi laut dengan Sheikh uh, Ghazali. ikan duyu apa nama? Uh, pisau samudra. Pisau samudra tu pun satu benda yang pasal samudra Ah. Uh, Entah lah benda tu benar -benar, tapi saya tak nak uh, bahaskan daripada segi bahasa tu. Huh? Okey. Uh, jadi bila kita bahas fikir Amrul Ma'asa uh, di, Kita Dipecahkan kepada dua set kumpulan Iaitu kumpulan yang logik Dan kumpulan yang mesti uh, Bila kita faham ni baru kita nampak oh, okey satu puak ni dia mesti, dia akan pergi pada arah mesti. Dia, dia, cuba melogikkan mesti tu orang logik dia akan menolak mesti. dan susah nak dapat satu kecenderungan berada di tengah-tengah mustahil ni lah mana ada orang duduk atas pegang kan dia mesti ada condong sikit ke sana atau condong ke kanan atau ke kiri okey tetapi <coughs> kedua-dua pemikiran ini tidak bersalahan sebab kita bahas benda yang kita benda yang kita tak nampak. Benda yang ribu-ribu tahun dulu. Kita tak alami benda tu. Kalau kita dengar cerita orang accident tu, 10 kilo kat orang yang accident tu, kita tak tahu kita hari-hari cerita, oh dia accident lagu ni, lagu tu, lagu ni. Kena lagak kereta melambung. Padahal kawan tu, sikit je Calak kaki tapi lama-lama ha, penceritaan tu dia berkembang-berkembang. Ah, ha, maka, ah, ha, itulah yang menjadi uh, 6-9 tadi. 6 orang tengok 6, 6 orang tengok 9. Lepas tu pun cerita alisan. Kan kalau tengok kita tengok kat Facebook kan, bila dia buat satu game ramai-ramai, tak -ramai, beratur ramai-ramai, moderator ni cerita hang cakap benda ni. Dia sampai kat orang lah tu, daripada 10 eh tinggal satu je. Ha. Okey. Ah, ha, jelas tu. No? Ha, bukan saya nafi. Tak, saya tak nafi apa-apa siapa-siapa punya pandangan. Eh? Tapi ini cara logik kita fikir lah. No? Okey. Um, kalau ikut Uh, Lepak orang Bon uh, Ranker. Ini uh, uh, saya pun sejarah. Kita akan pakai dia punya falsafahlah. Eh. Dia mengasingkan uh, agama dan kehidupan. Ini yang kita kenal dengan perkataan sekularism. Uh, ada banyak uh, school of thought. Kita ada St Augustine. St Augustine ni dia melihat ada St Augustine mengatakan bahawa agamalah yang menggerakkan sejarah. Marx mengatakan ekonomi yang menggerakkan sejarah. Ada banyak lagi lah. Ibn Khaldun kata agama apa uh, -apa, Islam yang um, macam-macam lah. Uh, jadi atas pemahaman kita, school of thought yang mana kita nak pakai? apa uh, Fasapah fundamental yang kita nak pakai itu macam mana? Okay. So dalam isu ni, bila kita bahas pasal hikayat merumah wangsa, bila kita balik kepada dua subset kumpulan tadi, dua set kumpulan tadi, maka dia, hikayat Merum ni, tak dapat satu keputusan. Uh, macam Ruh tanya tadi, Abang Cik Ruh duduk tanya tadi. Apa oh, keputusan dia? So, sampai hari ni memang tidak ada satu keputusan yang dibuat di antara ahli sejarah dengan ahli sastra. Lepas tu ahli antropologi, sosiologi. Antropologi ni mengkaji orang lama. Sosiologi mengkaji orang lama depan. Saya main bidang yang sama lah. Okay. Tetapi kata rengka, kajian-kajian ini mesti dibuat dalam kaedah saintifik. Maksudnya kena ada pembuktian. tuan kena jelas lah. Sebab kita, ya kita berbahas tentang diri kita. Tentang masyarakat kita, tentang sejarah kita. Tetapi kita ada masyarakat kaum lain. Kita ada orang India, kita ada Cina, kita ada Sikh. So, mereka tak hidup macam kita. Dan kita tak hidup macam mereka. So, macam mana kita nak bagi mereka faham? Okay. So, kita memerlukan pembuktian. Oh, ha, lepas tu lah baru ekologi, kajian, CCTV apa semua tu. Korek-korek tanah jumpa. Ini bila jumpa prasasti apa semua tu. Barulah ada perkembangan. Ha, barulah pi kepada apa Tanjur apa. Eh, tanjurin, apa semua benda-benda tu lah. Di India tu. Barulah kita nampak. Oh ada relevance kepada hikayat merumah wafah tu tadi. Tapi masyarakat bukan Melayu. Dia tak baca hikayat merumah. Ini datang belajarlah hanya ada beberapa orang saja yang membaca ikan Marul Mawasa. Orang putih dia baca Winston. Sebagai contohnya, Wilkinson, Turok. Ini kita ada Liao Yofang, seorang Cina. Kita tak ada kaum lain yang menghasilkan ikan Marul So, macam mana kita nak dakwah mereka? Bukan dakwah agama, nak, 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 nak dakwah sejarah Marul ni. Uh, macam mana kita nak bagi mereka faham? So, kita kena bawa bukti. Ah ha, ni dia, ni di Kedah ni atau pedang kalai ni dia. Tambah dia sengaja besi ni dia besi dia. Baru dah depa. Okey, kami Ah uh, itu itu secara pengenalan lah noh. Okey. Um, perkara yang dibahaskan oleh sarjana barat seperti Master, Mayor, Winston yang menolak secara total Usaha-usaha yang dia buat Lelo Ni saya dah terjemah dalam Bahasa Melayu Tadi orang-orang tanya Ni yang orang terjemahan daripada James Lowe uh, James Low ambil Jawi Translate to English Then kita translate balik to Melayu uh, Sebab orang sekarang dah tak pandai baca Jawi Majority uh, So kita buat dalam Bahasa Melayu Okay uh, Benda yang ditolak Yang dibahaskan oleh Anak-anak barat Orientalist dia dia selalu sebut pasal raja besiu dia tak boleh terima dia kata raja besiu ni cerita daripada kitab jataka ramayana lepas tu ada pengaruh daripada uh, ramayana pun ada dua tiga besi ramayana india ramayana bali ramayana thailand oh tuan-tuan depa pun pecah tambah kita yang ada ikat meru ni pun pecah banyak besi kan ini tafsiran masyarakat lokal Ha, maknanya dia adapt benda tu, ini dia buat besi dia. Sama juga baru. Maknanya kita terima pada zaman itu begitu. Kemudian dia berevolusi lah. Uh, okay. So, British kata, orang putih kata, pasal Raja Bersiul ni ada siul. Dia digambarkan sebagai Dewa Kali. Dewa perang, Dewa yang suka membunuh. ini kata, uh, adalah Kleski Malay Literature. Uh, ini disebut dia bahan. So, benda ni yang menjadi perbahasan yang menyebabkan karya ini ditolak. Kami orang sejarah. Kami bukan mengaji cara orang Melayu. Kami mengaji cara orang putih. Betul tak? Kami punya school of thought. Kami punya bapa-bapa kami adalah orang putih. Jadi saya, kami ni mengaji cara sekolah. Maknanya kami tak mengadapt agama dalam dalam kajian. Bila tak adapt agama, kita tak adapt juga mesti ni yang mengaji di Universiti UKM, USM, UM mana-mana NFT pun pakai fasa 4 sekularism tu kena jelah uh, ok so tu secara perkenalan ok munculnya manuscript kedok Okay. <clears throat> tadi ada persoalan uh, tadi Dr. Farhan saya rasa dia bentang pasal siapa yang tulis eh? ok ni kita cerita awal eh? ada juga sebut pasal dek, uh, uh, kena uh, Mukta Ada sebut pasal uh, merung dia tampas ha? Okey. saya punya kajian yang betul-betul adalah perang musuh kecil 6 tahun oh, ni dalam-dalam ni pun ada orang-orang kata yang saya kawan-kawan yang duduk ikut saya lama ada ayah anda ayah anda abang lo abang lo kakcik makcik semua lah ok kalau ikut daripada perbahasan Siti Awasalih Si Awal yang start buka tau lah. Yang membahaskan secara tidak langsung Macam mana ikat merung ni Muncul So dia kata Masa Pak Ahmad masuk bisik James Lowe sebelum tu James Lowe dah dihantar James Lowe dah main sini 18, 19, 18, kedua. Ha? Itu kemudian ha, Kajian okay. Dia dah main sini awal Dia adalah uh, Lieutenant Colonel So dia askor Dia kita kena jelas juga tu uh, Macam Pak Langkiran dia askor Dia tahu lah ha, uh, Pak Langkiran ni dia dia maksud saya tu daripada segi askor tu tahu lah apa dia buat kenapa mereka nak main sini so dia buat riskan so yang seluruh ni baca dia adalah follow sultan SB follow sultan Mahathir Jadid mana movement dia sebab tu James Lowe sangat admire dengan Hikayat Mahoma so dia hari-hari jaga -hari Sultan dengar cerita dia tak rasa sunuh lah Nama dia bukan ada tiri, bukan ada gedik. So, sampai satu hari, James Lowe, uh, Sultan Maktidin kata, aku nak bagi hal satu salinan. Uh, Hikayat Merumah Wangsa. So, sekitar tahun 1819. And then 1821, dua tahun kemudian, James Lowe berada di Pulau Pina. James Lowe nak pergi ambil, tapi tak sempat sebab Kedah diserang oleh Kelikung. Istana Balai Besar di Alostor tu, depan masjid Jahir tu, dibakar. Termasuklah kebanyakan bahan-bahan yang ada dalam tu lah. So, di sini pun ada dua, pandangan. Satu dibakar secara total, satu lagi dirampas. Bapak kata, kena. Okey. Saya berpegang kepada dirampas. Sebab kita ada version Thailand. Yang disebut tadi tu. Kita ada perayaan bahan tam, tamuian apa tadi tu dah. So, kita ada version tu. So, kenapa Depa nak ambil hikayat merumah wangsa. Kerana dalam hikayat merumah wangsa. Yang ni. Ni yang. Yang first. Ceritakan ni. Eh. Dia sebut. Kerana kedah mendakwa. Dia adalah bersaudara. Kepada siam. Siapa siam ni? ni pun saya nak kena jelas sikit. Siam yang awal. Masa kerajaan kedah tua. Depa tu Melayu. Depa kulit macam ni lah. Sawah matang. Okay. And then Mulai satu period uh, Sekitar abad ke uh, 18 huh? Then my Thai Thai Kadang. Thai Kadang ni Chinese From Yunnan And then they build Sukhothai Kerajaan Sukhothai So Secara Teknikal lah no Dia Berlaku pertembungan di antara dua bangsa Iaitu Melayu dengan Chinese Saya okay, bukan nak contoh dari sini Contoh sejarah dan perkara ni dan Thai Chinese ni dibahaskan oleh ahli-ahli sejarah Siam. Banyak buku. You boleh beli. Daripada River Books or Lotus or White Lotus. Ha, tu boleh beli penerbitan mereka lah. Okay. So, penit cerita. Kita perang 21 tahun. Um, jadi, Sultan Ahmad Tajuddin ni, dia lari, bukan dia lari dah, dia berundur. Sebab dia bukan berada di Kedah, pada tu dia ada di Pulau Tiga. Ha, uh, istana di Pulau Tiga. Okey, so bila dia dengar Siam sudah faham kota Kuala Kedah dan Alostak, so dia dia berundur ke Pulau Pinang. So tak ada apa yang dia, dia bawa. Walaupun dicotakan dia bawa lah harta tak istana sikit, tapi tak boleh bawa semua. Mana dia punya pengikut half of them mati. Di pertengahan jalan lah. Okey. So, pendek cerita dia, dia pun pergi Pulau Pinang apa Ini ni, ni semua. Ini 1836, dia berundur ke Beruas. Beruas, Perak. Ya. Ini Ni saya cerita sikit lah. No. Beruas ni, kenapa kita tak jumpa Beruas? Kenapa orang buat kerja ekologi nak cari dalam ikan dan sejarah tak ada? Tak jumpa. Pasal Beruas itu sebahagian daripada Kedah. Jadi nak buka Beruas, kena, kena faham dulu sejarah Kedah. Baru boleh buka Beruas. Sebab itu di Beruas ada makam-makam tua. Raja-raja tu Makan-makan tu hanya ada di kedah pula Jenis batu-batu tu Tapi boleh contoh lah nanti-nanti bila pergi-pergi dia Dia punya kaki apa saya baca nisan ha, Dia punya ekspertis Okey, tu satu cerita Semasa berada di Beruas Beruas Perak ni James Lowe tanya Okey, Kalau you Sultan Apa yang punya bukti? Dulu mana ada ID Bukan ada IC. Bukan ada gambar snack Oh, saya dengan pak cik ah, ni ayah saya dulu kaya raja. So apa bukti dia? So dia tanya, dia tanya, okay, you bagi satu benda yang boleh approve, boleh approve you punya kesultanan. So, setelah so, amat tu jadi, minta tempoh. Yang ni dibahaskan oleh Mir. Mir ada tulis dalam, uh, saya tak ingat, ada dua dia tulis tu. Fragment tu tak salah saya. Oh. Fragment of Fikad Menomongsa. So Sultan Batu Judin kata, tunggu sat, bagi masa aku bagi tempoh pada pada aku dan aku akan bagi hang satu, uh, satu bukti. So dia bagilah salinan ataupun nika yang merumasal yang ditulis oleh beliau bagi dia sendiri kepada James Low. So siapa penulis dia? Tak baik dia dah. Clear. Clear. Tak clear lagi. So sultan yang tulis nika yang merung tu dan dia bagi manuskrip Jawi yang ada di London. Ni. Penulis dia adalah sultan tu sendiri. Tapi sultan dia tak claim kata dia tulis. Dia kata aku serahkan I give you this manuscript to prove that I am the Sultan of Kedah. So James Low bawa uh, the original version in Jawi to London. And then dia translate. Dia translate from Malay to English. And then terbit dalam Jenis Indian Archipelago JIDEA 1849 In English uh, So orang yang tulis adalah Sultan Sebab naskah induk yang saya tadi Dah kena rampas Okay Itu Nanti saya cerita Ada lagi cerita lah ha. Dia kali cerita semua Kita syok uh, Okay Tetapi Bila James Lowe dapat Bila James Lowe dapat Pax ni dia pun pergi berjalan habis dia ikut habis balik balik mana cerita hayat sultan nak cerita ni dalam penceritaan merung dia pun pergi buat uh, lapangan oh dia pun naik kapal apa semua oh, so tempat pertama eh? dia pergi dalam bukit coras bukit coras ada dua tentulah. Eh? di, di jalan nak pergi uh, pendang satu dekat uh, Salor satu kan so ada dua tempat so bukit coras yang mana Okay. Tapi kalau ikut cara cerita tu, dia naik kau oh, apa semua tu kan. Dia pergi tambat. Saya pun pergi dalam bukit Satu saya jumpa dengan Pak Su Zamri nama dia. Rumah depan tu kan. Eh. Pak Su Zamri dia, dia nak cerita dia buat saya. Dia bawa saya naik. dia cerita cara mesti. Dia pun okey. Saya layak. Saya dengar cerita dah. Nak kata tak betul, tak boleh. Oh. Ini ni masalah mental fizik. Nak kata tak logik. Logik. Dan saya rasa benda yang kepercayaan mistik ni dalam semua agama tau. Wow. Well. Okay. So jam seluruh ni dia dapis sampai ke Tenasserim, Yang disebut kerajaan pula air tawar tabu Tenasserim so on so on so on so on. So dia dah pergi daripada Bukit okay, Corah ni terus sampai ke Tenasserim. So dia dah jalan lah Then dia jumpa satu batu tu kalau tak salah saya rasa duk du, cari tak jumpa teks so. tu Dan dia lah orang yang first jumpa lembu hujan. Game slow uh -huh. So dalam ni Lepas Pak Wan Besi habis Pak Kedah Siam tamat 1845 42 And then dia tulis 1849 diterbitkan dalam GIA lah 1849 Okay So dia di sini bukan bukan sahaja menceritakan hikayat merung tetapi menceritakan perjalanan the journey of lu to prove that this hikayat is betul benda yang betul tetapi pada zaman tu pada ketika dia hendak mengangkat merung ni orientalist pegawai-pegawai british sedang bertumpu di melaka How to unite all Malay states? You must choose one Sistri So we choose Melaka Sebab Melaka tak ada Sultan Senang nak menentukan apa Melayu Senang nak menentukan semua kaum Jelas? Okay So dia pilihlah Melaka Dia contohkan sejarah Melaka Sebab tu instead Sebab tu kita sampai di sekolah Kita masih belajar sejarah Melaka Sedangkan Antara Melaka dengan Kedah siapa lagi tu? Tak ada Melaka tua. Kelantan tua tak ada. Ilet. Oh. Tak ada Johor tua. Kita ada Kedah tua, Pahang tua. Oleh two states. Ah, tapi bila saya cerita ni orang marah lah. Orang nari, nari daripada negeri lain tu marah lah. Ah, apa duk kata Kedah saya ni pun lah. Tak no, ni saya punya risa. Kamu tak boleh huh, cakap. Tak boleh huh, cakap lah kan. Ha, okay. So, uh, apa yang dikemukakan oleh Lu yang mengatakan bahawa ini adalah teks yang benar ditolak oleh orang pertama yang tolak adalah Masdin. Masdin ni pegawai British di Sumatera. Dia tolak, dia kata tak boleh pakai. Dia kata, alasan dia mudah ya? Dia kata, okey kalau betul kat Merung ni ditulis, mana tahu? Siapa penulis? Sebab kita mengaji cakap barat. Kita nak proof, kita nak nama penulis, kita nak tahu. Saya so, tak ada. James ke tak boleh bukti kan. James Lowe dah kata sultan yang bagi kat aku. So sultan tu lah penulis. Dia kata awak dia tak tulis nama dia. Kenapa sultan tak tulis nama dia? Seperti mana kita buat research. Macam saya hari ini, ni. bla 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 tadi. Muhammad Ahmad Abdul Salat. Tarih sikit-sikit. Itu kan yang kita pakai dalam sejarah. Eh? So oh. Tak boleh pakai. So tertolak lah. Ikayat menurut mawasan ni. Secara. Otomatik. Sampai dah James Low ni balik merajuk. And then dia balik England dan dia mati di sana. Okay. Kerencaman. Ha, ni tadi dah hurai ke figurasi pun tu saya dah hurai lah. No? Okay. Uh, pada tahun 1966. Uh, ni... Versi yang saya kata tadi, tesis ini diterbitkan oleh Universiti Melayu. Okey, kata Dr. Farhan saya setuju dengan 9 uh, 9 versi. Memang ada banyak lah sebab sebab Siti Saleh dia punya versi ni ada 3. 66, 91 dengan 2000 yang merah tu 2006. Ah uh, so oh, sorry okey. Ah uh, lepas tu kita ada tag-tag sampingan. So dia banyak lah okey. Uh, so macam yang sebut tadi Wonderwall yang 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 Indonesia punya version tu dia ada satu cerita. Ini kata Siti Awal Saleh lah eh. Uh, Siti Awal Saleh kata. Uh, dia sempat baca. Teks Wonderwall tu. Tahun 1960. Uh, masa dia buat ni lah. Masa dia buat tesis ni. Ini berlaku konfrontasi. Malaysia Indonesia. So ketika berlaku konfrontasi tu. Sebahagian bahan-bahan yang ada di library Indonesia tu hilang. So, ada orang daripada dalam yang bawa lari. So, ada satu versi, versi yang saya dengar ada di New Zealand. Orang tu nama Cik Ros juga. Induk Yang kaji? Uh, sungguh? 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 Adik, dia tak kenal nama Rizal Cik Ros. Abang dia tu saya tak kenal. Tapi abang dia memang kaji pasal Hiccup Road dan mengajak di Australia, in, uh, National uh, Australian University. Uh, dia ada kaji pasal Hiccup Meru. Dan dia ada sebut pasal version yang di New Zealand. So saya rasa version yang New Zealand tu adalah version Indonesia. Okay. Uh, okay. Siti Awas dia pakai versi RJ Wilkinson. Ini kata dia ni, RJ Wilkinson. Uh, Naskah ini telah tamat disalin oleh Muhammad Yusuf bin Nasruddin di Pulau Pinang pada 16 November 1898 di Cap Batu di Kim Sik Hian Press dengan kendak Arja Wilkinson. Naskah ini sama seperti yang terdapat di Muzanah kita. Uh, Siti Awal itu mendakwa terdapat sebuah naskah Hindu ataupun naskah Damai yang telah dirujuk oleh ketiga-tiga penyali tadi. So macam saya tulis ni ada Maxwell, Doktor pun ada sebut, Wilkinson, uh, Sturrock. So, mereka ni dapat daripada satu orang. Jen Mereka tiga ni dapat daripada satu orang yang salim Dia ni pula salim daripada siapa Sebab ketiga-tiga besi ni Dia tak sama tu dengan dia dulu Tu apa nama cik, apa, Cikgu Hamdi apa dulu ni Pesatuan jarah dia dah bawa Yang Ushin uh, ah, Cikgu Hamdi dia dah bawa Ushin tu So pada pandangan saya Okay Pada pandangan saya Sini masih ada lagi disimpan di istana Tuf. Okey, kita cerita tadi doktor ada contoh semula waktu sebelum masih after Christ before Christ so on so on so on. Kita ada 29 campur 9 ikut atas atarikh campur 7 So, so 29 ada 30 orang kita 36 oh sultan so, kita. Okey, kita kira kita ada 36 ataupun 38 orang yang memerintah, raja yang memerintah dalam kita. Sadeli Cerita 1000 tahun dia hanya baca buku tebal ni. Dua muka surat Lagi tak? Suruh so, buta cerita. Ini dia baca buku tebal dua lima puluh muka surat Sultan pun dia takkan nak cerita semua. Sebab tu dalam kesultanan kedua, kita tengok daripada segi coin ada nama-nama aja yang kita tak tahu tapi dia boleh tempah duit contohnya Alauddin siapa siapa Alauddin ni duit sini ada duduk di kita ha huh. tu uh, itu tak apalah kita cerita dekat dululah ah uh, okey so kata James Low, ada copies must exist we have one kata James Low ada satu kopi lagi kita dapat satu kopi saya dapat satu kopi so ada satu kopi induk the real manuscript so uh, Kerecaman dan skeptical ah eh? uh, so apa yang tadi saya dah sebut pasal mana version dia tak logik terbaik ni so saya skeptical saya meragui bukan saya meragui fakta dalam dekat manuskrip tetapi kewujudannya itu satu benda yang kita boleh macam oh sesuatu lah fishy. Ha, macam tu. Okay. So, uh, pada tahun 1985 dan 1988, Henry M. E. Mayer menerbitkan dua buku iaitu The Fragment of Reading, uh, The Malay Hikayat Merumah dan In the Sector of Authority, The Malay Hikayat Merumah So, Mayer ni, dia orang Belanda. Dia punya tesis ada di Leiden. Huh? So, bila dia tulis itu, dia bahas, dia tetap berpegang kepada falsafah barat yang menolak mitos. Misalnya, lah dia akan tolak macam tu. Jadi, dia kata tak betul. Saya pegang macam ni. Kita makan rasam dengan gulai. Kita tahu macam mana nak masak. Tiba-tiba, main satu orang putih, dia kata gulai tak sedap. Nenden, dia improvise. Dia kata, kita tak payah bubur kelapa, kita bubur mendalik. Ini then dia kata masa kan kita tak pergi. Dia siapa? Dia siapa yang kata tak pergi tu? Okay. Kita jelas tau kat Okay. Ini kita ada kop kuah suara tak Yang menerjemahkan Pongsawadan Sawadan Muang Saiburi. Pongsawadan Paul Sawadan Muang Saiburi, uh, Saiburi ni dia cerita pasal sejarah kedoh. Uh, dia cerita lah. dia, dia, pun hikayat namanya. Paul Sawadan ni The Chronicle of. Uh, Kedah Tapi version siam Version Thailand So dia pun ada explain Contoh macam mana Kutidat Dia pun tolak uh, Tapi kata si Tawasalah Tawasalah dalam buku ni Dia bahas Ini dalam satu artikel jebat UKM uh, Boleh minta kat Cik Jiman Dia dah bagi PDF Aku kuat pun nak baca Minta dia send dalam Grup mana-mana Bila boleh baca lah So Pong wadah Merendah-rendahkan Hikat merumah-rumah So, di-downgrade. Dia kata, mana boleh kita bersaudara satu level dengan siam? Tak boleh. Sedangkan kita menghantar bunga emas kepada siam. Sedangkan dalam ikan merung ni, kita bagi bunga emas sebagai friendship. Kita pergi rumah orang, kita bawa biskut. Adakah kawan kita yang dia ada di rumah tu adalah tuan daripada kita? Oh. Kalau kira begitu, jenuh. Dia nak bawa apa lah Pergi saja Kan? Okay? okay Dan cerita bukan mas ni panjang Dibahaskan ha, Ni saya ada tulis ha, Ni buku saya Saya ada tulis Cerita beberapa perbahasan ha, Beberapa perbahasan tentang bunga emas dan sebagainya lah ha. Tapi saya fokus kepada Raja Besiul ha, Cuma tajuk hari ni kerencaman Kepelbagaian so, kita urai dari segi kepelbagaian Okey. Uh, sepanjang kewujudan uh, hakikat merumah bangsa terdapat versi-versi lain eh, iaitu tadi dia ada sebut a uh, Bustaka antara. Okey, so saya nak panjang lagi lagi iaitu versi Wan Yahya uh, Tawarih Salsilah Kedah 1913, Abdullah Lubis Pustaka Antara 1905, Zulkifli Muhammad Saleh 1968. Okey, merumah bangsa versi pelajar. Yang kulit ori hijau. Yang gambar burung di Palukih tu kan. Ah uh, tu versi pelajar. Tempra Abaimani uh, Prince Vimala Chatra 1982 Saya ada buku tu Saya cari tak jumpa Saya beli dekat siap Dua tu Buku lama ni mahal Masa mula-mula terbit tu dua ni ya. Okay, So kita Settle eh? Jelas ha? Eh? Tentang Kepelbagaian version Okay, Transmogrifikasi Ayat uh, Next Maksudnya berubah ataupun perubahan. Uh, nampak macam uh, sertifik gila hai. Tapi bahasa dia mudah kaya kan. Bahasa dia dah berubah kaya. Okey. Uh, dan selain tidak begitu berubah lah macam mana Dr. Farhan Tak banyak perubahan pun sebenarnya. Tetapi antara version uh, dua version ni. Di antara dua version ni. Version James Low. Dia, dia bukan fokus. Dia uh, Menunjukkan menonjolkan Hindu Buddha. Siva Buddha. Uh, Okey, Versi ni ada satu zaman eh. 19 uh, ketika penubuhan Dewan Bahasa dan Pustaka. Uh, semua hikayat-hikayat Hindu di Islam kan. Contohnya hikayat Indra Putra. Memang Hindu gila kalau mau baca. Memang baca orang India saja yang faham. Ni dia, dia, punya demi god dia macam mana macam So orang Melayu tak faham. So kita kita convert lah. Kita convert uh, hikayat tu. Uh, dan kita, bukan kita tolak tak, versi yang asal tu masih ada. Is kita nak bagi pemahaman kepada orang Melayu. Sebab majoritinya beragama Islam. Uh, ini yang saya sebut tadi. Uh, James Lowe telah buat uh, riset dan dia jumpa Bukit Coras, Sengamai, Bukit Meriah, Lemur Perjara dan sebagainya. Dan mula-mula dia ekskavasi pada tahun 1955. Tapak ni lah. Uh, ini ini lah buat perasmian, Tukar Rahman kita, kita buat. Uh, ini keluar lah filem Raja Besiur. Uh, itu semua bermula daripada Lemur Perjara. Transfer yang paling ketara. Maksudnya perubahan yang sangat ketara adalah antara salah-salah dengan kita. buku tu ada kat luar. Kalau tuan-tuan minat boleh beri. Ditulis oleh, ditulis oleh, di oleh Dr. Ibrahim. tadi Nabi ada tanya pasal usaha yang patut dibuat. Okey, sudah ada sikit lah. Okey. Dr. Farah pun dah urai. Eh, antara salah silah ni dia total. Dia ubah terus. Dia tak pakai dah. Dia tak pakai dah cerita meru. Dia tak pakai tajam bersiung. Dia tak pakai dah cerita Raja buluh betul putri seluar apa semua dia tak f Kerana ketika ditulis, Wistik tanya. Wistik tanya kepada Sultan Kedah Sultan Abdul Hamid. Eh, dan pegawai-pegawai uh, Kedah pada ketika tu. Siapa so, yang punya persejarahan? If you want to compare to Melaka, what is your history? Keluarlah atas. Eh? So atas eh, dia tulis dengan logik. Dia eh, tolaklah contoh-contoh tadi. Tapi, uh, tetapi, Antara benda yang tak dapat ditolak oleh Atarah Salsilah ialah pengislaman Sultan Kedah. Sebab dia pun sebut Syekh Abdullah yang mengislamkan Sultan Kedah. Seperti mana adalah merumah Rasul. Atarah, dia tak ada bibliografi. Dia tak ada uh, apa, tek, apa, academic writing style. Eh, Atarah Salsilah. Dia tak ada reference. Tapi bila kita betul-betul kaji -betul Walaupun al menghilangkan Hampir kesemua cerita dalam ikat merumah So In the end Dia tetap kena main balik Pada Tok Nyang dia hmm. Roots You cannot buang hmm. Tidak tak? You, you Benci macam mana pun You tak boleh buang Aku tak you Bukan saya kata oh, Nulis tarikh tu dia benci dah Dia tak lagi dia Faham lah no Tengok muka Muka Tak boleh Ya pun takut kan Lek lek <lele>. lek <laughs> Okay So Atarikh Salafillah ini Bukan satu karya fantasi Yang didakwa oleh di Barat So Orientally semua pegang Okay we agree that uh, This Atarikh Are true uh, Historiography uh, Writing About Kedah So kita semua agree. Masalah lah dia. Kita ni semua, I tell you are Malay, Indian or Chinese, other or you are other ethnics. Kita ni bangsa yang dijajah. Kita duduk dalam Commonwealth. So kita kena minta pengiktirafan daripada British. Ah, uh, my sister are my state uh, betul? British kita okey betul. Dia punya history betul. Kita pun wah jalan buka dada. Padahal kita, bangsa kita, kaum kita, kita sendiri yang kena angkat. Kenapa tak tunggu orang yang itiraf? At Atas asal diterbitkan pada tahun 1928 dan nak bersejawi oleh Jodotun Press, Pelopina. Kemudiannya diterjemah ataupun ditransliterasi pada tahun 1968 oleh Dewan Bahasa dan pustaka. Nah, ini yang buku ni The Original Version lah. Yang ada sampai sekarang. Saya beli 350 buku beri mahal. <laughs> Harga asal dia tiga ringgit setengah. Saya pun dah you, you, you Apa ni? <laughs> Okey, tak apalah lah. Okey. Tentang kena jelas satu lagi ya. Okey, kalau mahu dia berakhir dengan Sultan Ahmad Tajuddin II. Kan ada belakang ni kan cerita jalan Sultan berapa punya panjang. cerita berapa panjang. Okay, tadi cerita kena ada kesinambungan penceritaan Kak Meru. So, Atar eh, ditulis pada zaman Sultan Hadamid dan mati pada zaman Sultan Hadamid. So, adakah Dr. Farhan nak akan menyambung cerita sampai Sultan Salahuddin? Kita akan tunggu. Uh, okay, so kita jelas hari itu, you know? Okay. So, Atar Rasa Asilaf, dia ni dia cerita the whole story about Kedah. Oh, dia version yang logik uh, cerita perhubungan Kedah dengan Belanda, Portugis, uh, dengan Siam, dengan mana-mana empire, dengan mana-mana kuasa kerajaan. Nah, semua ada cerita. Tapi ada yang dicerita secara dua muka surat. Ada cerita satu perenggan. Sebab bahan tu tak banyak. Okey. Dia juga ada menyentuh tentang uh, contohnya kisah pajakan Pulau Pina. Dia sebut sikit tau. No? Uh, lepas tu dia juga ada menyebut tentang kelemahan-kelemahan istana Kedah. So the whole story of Akhara Salafila adalah karya romantisme. Romantisme of Kedah Castle. So, semua baik-baik, semua tak ada masalah. Orang Kedah relax, isyak okok dia kena kopi, balik tidur. Orang relax, orang Melayu ni, orang Kedah macam relax, dia tak ada masalah. Ha, itu yang digambarkan dalam Atarah. Okay. Saya ada dah, dah susun dah susut. No, semua nama-nama comparison apa, sultan-sultan dalam ni lah. So, saya tak ada teks uh, yang Uh, okay habis dah slide Okay uh, So kalau siapa nak paper ni nanti boleh PM Saya bagilah eh. Ha? Okay antara salah sila uh, Dia kata uh, Dia tak menyebut secara jelas di mana kau Raja Merumohan Raja Merumohan Sama Mendarat Ataupun tadi Maharaja Dabar Raja Mendarat ha? Dia tak sebut Tak ada penjelasan Tak tahu tak mana semua disebut, tiba-tiba dia sampai di satu sungai yang bernama Sungai Babur. Babur ni kind of Hindi. Ya, Babur Syak. Okey, tak tahu lah. Okay. Tapi dalam dalam uh, versi low, versi ah, dia mendarat di Pulau Jerai. Ditanya kepada bendahara pada ketika itu, Han oh, ni, kat ni ada apa? Oh, je, dia kata tu sana Pulau Lada, ni Pulau Jambui. Pulau Jamboi, Bukit Jamboi, Pulau Pinau. Pulau lah dah langkawi. So, depan kita ni apa? Ini pulau jerai yang sudah bercantum dengan tanah daratan. Ha, yang ni kena pada ekologi. Sebab memang ada Prof. Mokhtar Saidin buat kajian macam mana pembentukan aris, uh, paras air laut tu dia dah turut. Uh, ini baru kita nampak transformation of land dekat Semenanjung. Okey. Uh, So bila dah main kat gunung jerai bersesuaian lah So James Lowe ni Dah sudah mati jadi tak mahu Secara realitinya Dia dah sebut Ni sekitar gunung jerai ni Dekat-dekat dah lemak buja Tengah batu kan semua dekat-dekat dah Dengan gunung jerai Okay Okay Siti Awal Saleh pun menyatakan benda yang sama Okay Atara Salafilah menyebut tentang Perang di Padang Jangan mai pada tenasrim tadi tabuai dan sebagainya disebut oleh doktor Farhan uh, tapi dalam uh, disebut juga sebagai raja kelana raja kelana hitam uh, dalam uh, tarikh dia tak sebut nama raja tu kita kena nama raja kelana hitam uh, ah uh, mahaputra okey ya kita kena sebagai uh, raja kelana hitam yang datang dari pulau pul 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 tawan ni daripada teks setiawan saleh Okey, dalam besi Lu disebut sebagai Raja Api atau Raja Hitam. Pada pandangan Lu, Raja Api atau Raja Hitam ni berasal daripada India. Dan dia kata, peperangan tersebut berlaku pada 1603. So, majority of researcher, mereka takrif, mereka tafsir, mereka kaji tentang event. Sampai bila pun takkan selesai. 1,300 tahun dua tim muka surat so dia ada cebisan kalau kita main puzzle dia ada lagi benda yang hilang Okay Okay, pada saya kerencaman teks hikat meramangsa ini jelas membuktikan uh, hikat meramangsa teks ini bukanlah karya fantasi yang didawa oleh barat okay. para pengkaji tempatan sama ada dari bidang sejarah maupun arkeologi khususnya telah berjaya membuktikan manuskrip ini adalah sebuah karya yang benar dan uh, secara realiti, bagaimana kewujudan Kedah tua Di dalam lipatan sejarah dunia So, kita semua tak boleh nafi Kan? Right? Kalau kita baca dalam teks Arab uh, Ajabul-Hid uh, al masali wa Ma'malik uh, Rilatus Rafi sudah menyebut, 850 Masih sudah sebut satu kerajaan namanya, Kerajaan Kedah Yang mengeluarkan besi kalain. Ini kita Suddenly kita maicola So kerajaan besar dia akan serang satu kerajaan besar untuk gain power besar ada kerajaan kedah satu kerajaan yang begitu jauh beribu ribu batu sanggup datang ke kedah semata-mata untuk menyerang kedah so kerajaan kedah ni besar ha? dan dia tak invit dia tak jajah dia, dia tak kongker. Sekarang bakar balik. Settle. Sebab tujuan dia adalah nak menghapuskan persa persaingan. So, besar lah. Eh? So kita pusing balik. Orang kata ni cerdik tak cerdik? Orang Melayu ni cerdik tak cerdik? Dalam uh, apa ni versi uh, kita eh? dia ada sebut tentang Aceh. Ha, uh, Tentu ada sebut tadi pasal Aceh. Ini dia sebut tentang peperangan di antara kampar dengan Raja Bersiung menggunakan terakul. Okey. Lepas tu senarai nama Raja-Raja Kedah yang berkait dengan Sultan Mat Tujudin. Okey. So jelas di sini. Sejarah penulisan Hikayat Merumah Warsah ditulis oleh Sultan Mat Tujudin pada ketika itu. Dia tak boleh imejil seribu tahun dulu. Kalau kita kata Raja Bersiung wujud. Lima atis sebelum masih Ni pistol main mana Kita cerita contoh ha, Dalam Nostradamus Dia predict Dia buat satu prediction The war Three will start by The right uh, but, uh, daripada besi What is badak from besi? Burung daripada besi Ikan daripada besi Nostradamus Mas Kredit World War kat 1000 tahun dulu uh, 500 tahun dulu So dia tak boleh imagine. Tapi Sultan dia dah nampak. Oh dah pakai terakul. So orang pakai terakul. Dia pun tak tahu senyata apa. Seribu tahun dulu pakai. Jadi dia menulis pada pada ketika itu. Sebab itu orang sejarah. Bila kita mengaji sejarah. Kita kena duduk dalam kasut zaman tu. Kita tak boleh tulis sejarah mengikut pandangan kita pada masa ni. Kita tak boleh. Sebab itu kita tak boleh tafsir sejarah secara total. Dan sebab itu ada percanggahan hmm. dan pendapat yang pelbagai. Kerencaman. Sebab kita semua tak hidup. Saya kenal Contohlah Cik Azhar. Saya tak hidup dengan Cik Azhar. Saya boleh cerita fizikal dia. Tapi saya tak tahu diri dia macam mana. Hati budi dia macam mana. Apa dia buat di ofis ni. Ha, ah, Staff dia boleh cerita. Cik Azhar cengeng. Suka maaf. Contoh-contoh. Oh. Ha? Contoh. contoh. Ah. Ah? contoh. Ada staff kata, oh Cik Anwar ni seorang yang lemah lembut, lembut, berbudi pekerti baik. So, in the end, apa guna kita gaduh? Tapi kita nak cari titik persamaan, apa yang kita nak setuju? Uh. Nak beza pandangan ni, mampu yang baik sampai mati, tak boleh. Kan? So, kita nak cari titik. Macam Abang Cik Ruh kata, tak mana titik kita nak bawa. Uh. So, atas kita, orang kita sendiri yang kena buat. Ni kan tu orang buat. Oh, ada apa tak peduli pun. Ala depa baca sekadar baca. Kenal sekadar kenal. Yang hidup mati mempertahankan. Tanah kita adalah kita, kita ni. So kita kita lah kena usah. Pakai tolak orang nak marah marah kan? Dah ni cerita dari aku. Macam tu lah contoh eh. Okay. So berkemungkinan juga sebut pasal Aceh. Pasal pasal masa ni, Sultan Mat Aceh dah wujud. Dalam undang-undang undang-undang Kedah, diselin pada zaman Sultan Sultan Jaluddin juga me menyadur menyatur ataupun uh, menyalin uh, undang-undang Laut Aceh. ingat ingat saya macam itulah ataupun Palembang macam itu. So, kerajaan yang wujud pada zaman itu, pada pandangan dia adalah Aceh. Ya? Sebab Aceh mengeksport batu, Nabil. Sebab tu dia kata raja ber, raja Persia membuat istananya daripada batu-batu yang diperbuat daripada Aceh. Sebab orang Aceh memang buat batu-batu nisan. Batu nisan 1500 dah ada kan batu nisan Aceh. Bukti hidup sudah ada. Boleh tanya dia. Expert of batu. So Sultan Mat Tajuddin menulis pada zaman dia tengok Allah. Sebab tu tuan-tuan, Jangan baca sejarah ni Pada zaman Yang kita tak nampak Dan lagi satu Okey Hikayat okay. merumah orang Masih lagi ada pengaruh siam Sebab apa ada pengaruh siam? Sebab Sultan Kena berperang dengan siam sebab tu ada pra'ong maha pudisat, pra'ong maha wangsa. Dan Sultan Mak dia punya third wife, siam. 18.03 dia main sini dengan tentera siam duduk di teluk wanjok askar askar si amnu tu yang ada wak siam di teluk wanjok sebab tu ada masyarakat siam di kedah orang kedah dengan orang siam ni adik beradik cuma bedanya bahasa dan ada uh, agama dia macam contohlah orang India, Tamil Nadu dengan orang Hindi Saya penyatu orang Malabari Malayalam cakap lain Tamil cakap lain Hindi cakap lain Tapi satu bangsa tak? Satu bangsa lah, berdua, India Ini alam Melayu So semua oh. orang Orang Medu Yang kemudian disebut oleh Disebut sebagai Polinesian Tapi alam Melayu ni luas Kenapa disebut alam Melayu? Sebab yang duduk tu orang Melayu Um, so, antara Sasilov dan tadi ni, so antara ni dia puang turut pengaruh siang. Sebab tu kita baca, tadi tak ada orang sebut para orang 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 tadi, dia terus cerita PERSI Ada nah, Dr. dah sebut, Dr. para dah sebut. Kenapa dia ambil PERSI? Sebab memang meru main berada Ini kita nak legitimatik, bahawa kita ada satu uh, kerajaan yang susunannya main daripada Zerzes, Ataupun Rai Sekarang-Sekarang dan sebagainya lah Contoh panjang lah tu Yang tu pun boleh tanya Nabi lah Dia memang kaki dah benar. Okay Di Kesimpulannya Al-Qiyamah Musa adalah sebuah karya yang benar Tetapi diceritakan dalam bentuk perusa Ditulis dalam bahasa pada zaman kurun ke-19 Dan mempunyai unsur-unsur syakazem Unsur-unsur sindirat So dia cerita Raja bersiu Suka makan orang Suka bunuh orang sebab ni dia nak Mengatakan bahawa Janganlah kamu menjadi pemerintah yang kejam Sebab itu, salat tu tentang kena baca Salatul Salatin Bustanul Salatin uh, Apa lagi dia tu tu? Bagi satu Salatin Hah? Salatul Salatin uh, So ada tiga Salatin Kemahkotaan Raja-Raja Cara memperintah sebuah kerajaan Dan sejarah sebuah kerajaan So belajar tiga-tiga ni Err.. Uh, okay Uh, kepada okey untuk sesakannya kepada cara kehidupan dan pemerintahan Raja Kedah ia terdahulu akan me agar menjadi pedoman kepada pemerintah Kedah yang seterusnya so uh, atas silsilah ini ditulis sebagai satu guideline sebagai satu nasihat satu bentuk yang hendak digambarkan oleh Sultan tujuh ini. Sultan tujuh ada tiga tulis tiga manuskrip ah huh? ha? Salang Salam Dukan Rastapo Ikat Marmonsa ini tiga manuskrip yang ditulis oleh setamat tajudin. Dan ketiga-tiga manuskrip ni menjadi pedoman kepada orang Kedah, kepada Raja Kedah. Ingatlah bahawa satu masa dulu, inilah yang berlaku kepada orang Kedah. Okey. So, saya dah selesai syarah kitab pada hari ni <laughs> ha, itu saja. Uh, saya harap tak ada soalan. Ya, jalai godop Allah Taala berkat tu. Ah, terima kasih kepada saudara Herman kepasan berkaitan tajuk kerencaman dan juga transmogrifikasi dalam hikayat merongawangsa. Jadi tadi disebut berkaitan dengan bunga emas dan juga tuntutan kalau kita tengok baru-baru ni en Siam tuntut-tuntut Kedahlah sebagainya. Jadi kita nak baca sikit. Kan? Di muka surat, kalau ikut dalam hikayat ni, buku hikayat ini di muka surat 34 Maka titah Raja Merung Mahawangsa Jikalau lah demikian, hendaklah kita namakan negeri ini dengan negeri kedah zaman Turan Sebutannya Hai anakku Raja Merung Mahapudisat Jikalau anakku beroleh anak Pada zaman ini Hendaklah anakku rajakan akan dia seorang sebelah utara barat laut. Kalau kita lah pada merung maha wangsa tu, uh, seperti mana tadi, -tadi bertempat mula mendapat di kaki gunung jerai. Contoh, di manakah, apa orang kata, utara barat laut. Kena buka kompas tengok, utama nak tempat dah. Seorang di sebelah selatan timur menenggara. Ha, seorang tadi. Utara. Barat laut. Yang kedua dia kata. Sebelah selatan timur menenggara. Di mana? Dari negeri dah ni. Dan seorang lagi sebelah matahari naik. Antara timur laut. Dan dia kata. Yang akhir dia kata. Jangan lupa, jangan sekali-kali anakku suruh tinggalkan negeri Kedah ini. Ha. Jadi ada empat. Anak Marung Mahapudisat ada empat. Seorang di letak di utara. tu yang kita kata letak di Siam Lancang. Seorang letak di selatan. tu yang dikatakan letak di Perak. Ataupun lebih tepat hari ini di tempat yang bernama Pulau Indra Sakti. Dan yang ketiga tu yang kata perempuan tu diletak di Patani. Mungkin nak buka -lah, Altar Salah di Patani jumpa lah cerita Dan yang keempat tu yang kekal di Kedah. Jadi bila jadi keadaan macam tu di muka surat eh di muka, muka surat 42 ni disebut Raja Sri Mahawangsa tak mau duduklah di kota Langkasuka. Lalu dia pun menghilir Eh? Lalu dia pun pergi cari jauh lagi. Dan dia lalu dia pun membuat tempat iaitu di tempat bernama Serokam. Tahu tak di mana Serokam? Siapa ni? Taman apa? Dekat tu? Taman apa? Taman sana. Ha. Sekarang Taman masa hilang perkataan serokah. Lama-lama hilang pun Kota yang dibuat oleh Raja Sri Mahawangsa. Bila dapat anak, macam kita hari ni lah kita bagi hadiah. Kita bagi hadiah hari jadi. Tapi zaman tu hadiah hari jadinya dalam bentuk emas perak yang dijadikan dalam bentuk bunga emas dan bunga perak bukan kerana kita ni tunduk kepada kekuasaan Siam tetapi sebagai hadiah persahabatan friendship tadi kan eh? hadiah kepada adik beradik eh jadi kata yang mengatakan siam tu menjadi abang memang betul lah pasal hak yang duduk di siam tu pangkat abang hak yang jadi raja di kedah ni hak kecil sekali Yang duduk di kedah ni yang duduk di petani itu tu kakak yang duduk di perak tu abang jadi penghormatan itu, penghormatan itu, yang itu yang menunjuknya kepada adanya hari ini itu yang kita kata sebagai sejarah bunga emas dengan bunga perak. Kan? Eh, itu satu perkara. Apa yang disebut. Jadi kerencaman itu yang disebut itu itulah yang kita nak kena ulas balik sesuai dengan keadaan dengan menggunakan fakta yang ada dalam hikayat merumangsa ini ditukarkan dalam bentuk yang sepatutnya supaya kemudian hari di mana yang kita hari ini kita dengar akan nak buat tuntutan itu ini dan sebagainya kita nak jelaskan ini realiti sebenarnya yang berlaku. kan? Eh? perkara-perkara ni lah yang kita nak timbulkan. kan? Eh? Ah, bila kita tengok dengan berun ini nak sebut pasal pajakan dan sebagainya. benar-benar. eh benda yang benar dan perlu di perlu dikeluarkan dalam bentuk data dan juga bukti-bukti yang tertentu yang menyokong kepada perkara-perkara macam ni. Dan itu adalah perkara yang kita keluarkan daripada hikayat ini dan kita banyak lagi dalam hikayat ini yang kalau kita nak rongkai balik dalam keadaan semasa ini, mungkin ada banyak benda yang akan memberi uh, naratif baru eh? naratif baru dalam persejarahan, khususnya nak mengukuhkan lagi sejarah Kedah ini. jadi saya nak buka pada persoalan, silakan tuan-tuan Assalamualaikum Waalaikumsalam saya Rosini binti Hashim, uh, pemandu pelancong untuk di kawasan uh, di kawasan uh, Jerai Jopak atau Lembah Hujang ya. Uh, ramai sahabat saya di sini mengenali saya sebagai Maksu. Okey, saya bukan nak bertanya tapi untuk sharing sahaja. Uh, saya memetik sedikit kata-kata Cik Herman tadi yang berkenaan atas pagar tadi. Saya antara orangnya. Yang berdiri atas pagar sebenarnya antara realiti dan fantasi Okey, Saya sebelum ni memang saya rasa betul-betul lah rasa fantasi dia lah uh, Bukan uh, realiti Tapi di satu tahap Saya dapat uh, Penceritaan by first hand lah Daripada sahabat saya di Sungai Mas Yang uh, mengatakan wujudnya uh, Manusia gegasi Di dalam uh, terusan Okey, Ayah dia sendiri yang uh, korek telaga Dekat situ, dua biji telaga Dan jumpa sepuluh Rangka Yang uh, lengan dia uh, Sehasta Okey, jadi mata dia Sahaja sebesar buah nyok Okey Jadi bila Anak dia yang sekarang Sebaya dengan saya, dia menceritakan Semula, jadi saya minta lah Kalau boleh, Nabi Nadri dan bersama USM, pihak USM, you, you, uh, bahagian ekologi dan lain-lain sahabat yang berminat untuk kita kaji semula uh, Rangka gerasi itu uh, adakah uh, kawasan orang kita yang sebenar yang dicari oleh Prof. Motas Saidin Penempatan, sebab dia melibatkan uh, yang ramai, kerangka yang ramai Jadi relate dia pula dengan uh, kawasan di uh, Guar Kepah yang melibatkan uh, penemuan 5000 tahun okey yang dikatakan uh, Perak Woman yang tu uh, kita katakan Perak Woman sebenarnya dia ada penemuan sebanyak 42 kerangka yang telah dibawa pulang ke uh, di di diambil di, di oleh uh, Belanda dibawa dibawa ke sana cuma yang kita dapat balik hanya satu sahaja yang dibawa pulang ke sini yang dinamakan sebagai Perak Woman Okey, yang tu sahaja pun dah berusia 5000 tahun. Okey, yang tu dah ada penemuan dia. Kalau yang ni disimpan sahaja dalam terusan tu, why not kita kaji balik semula, adakah ini realiti yang dimaksudkan yang kita dapat relatekan dia dengan cerita Merong Mahorzah? Okey. Dan satu lagi first hand juga cerita yang saya dapat daripada sahabat saya nature guide. Di, uh, di a atas Gunung Jerai sekitar tahun 80-an dia kata dia bawa uh, pelancong naik ke atas and then dia jumpa tanah yang masih basah sebelah kaki yang sangat besar. Nak cari sebelah kaki lagi tak jumpa. Jadi dia katakan ini relate balik dengan cerita kawan-kawan saya yang dikatakan makhluk ini pemalu. Dia sembunyikan diri dia. Okey setakat tu lah perkongsian saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, uh, saya bernama Syakiran dan saya adalah salah seorang peminat sejarah ada uh, pada dulu lagi sehingga kini mengikuti perkembangan-perkembangan sejarah. Eh uh, Cik Herman uh, lebih dikenali uh, daripada mula kita menceritakan tentang sejarah uh, Musuh bisik Jadi sikit uh, perkongsian apa yang telah diucapkan uh, di tadi tentang mistik ataupun tentang penceritaan mulut uh, waktu saya uh, kecil-kecil. Okey, sekarang umur saya 55 dan saya dilahirkan pada tahun 60-an. Jadi waktu itu, uh, tu kita mak kita hanya bercerita tentang bisik Dari mana mereka tahu? Adakah mereka membaca? Jadi maknanya mereka menceritakan tentang bagaimana kesesaan yang berlaku ketika peperangan musuh bisik daripada duduk di dalam istana lari keluar daripada istana membawa diri dan buang pangkat tengku dan buang pangkat saib sehingga mereka menjadi rakyat biasa kerana ingin menyelamatkan darah daging mereka daripada musuh-musuh yang uh, uh, siam tadi uh, jadi bila pertemuan itu kita dah dewasa, uh, saya berkhidmat dalam tentera selama 22 tahun tidak pernah ambil Uh, sejarah ni tidak pernah uh, orang tahu apa tak pernah mengikuti tapi selepas kita bersarang uh, bila bertemu dengan salah seorang yang menceritakan tentang sosisi dan menceritakan tentang salah seorang raja yang dipertuan apa semua jadi ada kena mengenal dengan yang pernah kita dengar cerita pada satu ketika di dahulu jadi bermakna benda ni wujud benda ni berlaku dan sampailah kita hari ini sama-sama uh, berjaya dah buat majlis tersebut di Kota Kuala Kedah Terima kasih Cik Arman kerana berusaha bersungguh-sungguh sehingga kita berjaya uh, untuk mengenengahkan pada seluruh Malaysia tahu uh, itulah uh, darat uh, orang utara yang sebenar ataupun orang kedai yang sebenar apa yang berlaku baik manisnya. Okey, seterusnya pada cerita pada mistik. <laughs> Okey, bab mistik ada yang benar apa yang berlaku cuma kita tidak ada uh, catatan. Contohnya uh, seperti nama-nama yang telah dibagi pada kita, uh, putera Raja Indra Kayangan, nama itu ada satu ketika dahulu hilang, tapi tidak ditulis. Kalau tidak ada bagaimana nama, nama dan gelaran itu akan disampaikan. Yang berada satu lagi uh, putera Raja Sukma Indra Sakti uh, dan Seterusnya Maharaja Sri merong mahawangsa Dewa Sakti. Jadi ini adalah semua daripada sejarah-sejarah uh, yang ada ditinggalkan. Jadi seperti mana kawan uh, saya uh, Cik Rus menceritakan alam sebelah memang benar-benar ini benar, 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 benar tersimpan. Cuma kita tidak boleh nak membuktikan dengan fakta. Kita nak tunjukkan, kita nak zahirkan. Tapi kalau kita apa cerita di sebelah tu ada hantu. Bila dia wujud hantu dia lari. Ada ha, percaya pula hantu tu ada. Ah ha, jadi contohlah. Okey. Ha, jadi soalan saya ni eh, berkenaan dengan uh, tahun. Okey, apa yang dibicarakan oleh doktor tadi? Uh, 1136 Meromah Wangsa itu Masihi dan juga Hijrah 531. Jadi di sini saya tengok ada perbezaan dia 27 tahun. Okey, maknanya Syekh Abdullah al qumari dia akan datang di Kedah, dia tak akan guna hijrah. Dia memang akan guna dia tak akan guna Masihi. Dia akan guna hijrah. Bila hijrah ini kalau kita dikira dia ada 914 tahun Islam dah ada di sini. Bukan 887 tahun. Sebab jarak dia, dia ada 27 tahun. Cuba kira tengok yang hijrah Dengan kira dengan uh, Masihi Ada perbezaan di situ Jadi di sini saya harap Pada Pegaji-pegaji uh, sejarah Tolong perbetulkan uh, Tahun ini Kita tak nak tahun ini dikekalkan Kalau berbeza takut isu Anak cucu kita tengok Akan jadi kita bawa Benda yang tak betul Okey itu kalau tengok di sini saya pun kira sangat tak pandailah sebab saya bukan ahli sejarah cuma peminat sejarah tahun yang Syekh abdullah akomari datang kalau dia ambil pada 531 hijrah Makna masihi 1 1 1 1 mana lebih awal lagi daripada 1136 itu yang yang saya tengoklah jadi bermakna dalam pada uh, kehadiran mereka pun sebelah orang uh, daripada jamaah daripada Mekah yang datang bersama Sultan Aliyah Syekh Abdul Qadir al Jalani diarahkan untuk datang mengislamkan Sultan Kedah pun sebelah orang jadi pada tahun jatuh satu-satu-satu adakah ini kebetulan ke ataupun ada tadi doktor cakap doktor uh, kena tentang uh, nomor nombor tadi tadi uh, ada satu yang tanya tadi sini uh, benda ni tak dia tak dia tak lari Okey, itu saja daripada saya. Lain tidak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Okey, uh, satu saya nak respon sikit pasal tarikh pentarihan Islam ni. Uh, Majoriti non Malay, uh, non Islam ah. Uh, dia akan pegang pada Wednesday uh, 14 14 nah, 14 46 ke 1464 macam tulah. lah Uh, so kita di Kedah pegang 11.36 Okay majoriti yang ditulis di luar kok puas so netat pian kau mana-mana orang yang mengkaji sejarah Kedah yang bukan Melayu di peringkat antarabangsa berpegang kepada tarikh 1400 lebih itu sebagai tarikh pentarihan Islam so siapa nak lawan Okay Tuh. So tu saya nak respon sikit yang pasal uh, uh, kalau nak cerita pasal Islaman tu kalau kita baca adalah SK Fatimi eh surat-surat uh, Sri Indar Varman kepada Raja Sriwijaya Kepada Umar II uh, menyebut tentang kapal uh, yang yang diketuai oleh satu armada mai apa ni uh, mengislam mengislamkan seolah-olah so, Sriwijaya ni ada satu zaman tu dia Islam tapi tak ada bukti yang jelas huh? saya I'm not saying that Sriwijaya is Islam But ada satu masa seolah-olah ada satu raja men, dia memeluk agama Islam. Dalam kajian Cambridge Amco uh, World volume 50 Paul Lundy. Pada zaman Umar, Umar yang first Khalifah Umar, Umar Al-Khattab ketika dia berada di pasar Basra dia mendengar orang bercakap ni orang duk bercakap ni dekat pasar eh? Ha? salah satu bahasa yang disebut yang diperkatakan adalah bahasa Melayu. So orang Melayu sudah sampai ke Basrah. Iraq. 600 lebih dari so, sudah ada orang Melayu. So daripada situlah bermula yang pada cerita cik baju biru tadi tu dia mai satu cerita nak pergi pada Sriwijaya, dia nak pergi cerita pada Islam. Dia ada dia ada cuma dia dia masih loose. Oh kita tak boleh nak pout. Sebab Eski Fatimi punya kajian, bahan-bahan daripada Arab, ini kita combine dengan bahan-bahan pada India. Ini kita ambil pula bahan-bahan pada China. So, dia ada synchronization tapi tak jelas. So, in the end, akhirnya, orang Melayu nak bina sejarah dia, kena berharap pada bangsa lain. <coughs> ha, nak cerita pasal diri, ha? ha, kena tanya orang lain. So fight lah Saya minta kita Buat sesuatu lah So Saya pun Dan tarikh yang berkenaan dengan Pak Lang Duk sebut tadi ni Pun satu benda yang Tidak lagi dibahas Tidak lagi kita tak pakai dah Sebab Orang sejarah Islam Yang mengaji bidang uh, Sejarah Islam Mereka tak tumpu Tentang Pensejarahan Islam Secara total di alam Melayu kalau kita dengar radio Ikim ke apa tu cerita Abasiyah umay tak tak masalah tak ada masalah. Hak kita ni siapa nak cerita? Takkan nak arahkan kami, kami orang putih. Kami sekolah, kami memang takkan cerita agama. Takkan nak arah orang, orang macam saya juga. Takkan nak arah orang, orang macam doktor yang nak menceritakan tentang sejarah Islam. Memang kita boleh cerita. Tapi kami tak fahamlah lah cara orang mengaji kitab, mengaji agama. Boleh cerita je lah. Macam cerita gulai saat tadi tu lah. Ha. Jadi, tak apa, dari segi perselisihan tarikh tu beza 27 tahun 25 tahun lebih kurang 1111-1136 Lebih kurang 25 tahun perbezaan And, uh, Kalau lebih, lebih, kurang tu, maknanya kita akan tengok baliklah sifir dalam orang kata penggunaan, pengiraan, penukaran tahun Masihi dengan hijrah tu Di situ pun ada kalkulator dia yang boleh tengok kan uh, Cuma sekarang ni uh, kita nak tengok uh, apa kata, sumber 531 itu datang dari mana? Ha, itu satu. Kan? Eh? Sebab setakat ni kita tak jumpa. Tak jumpa. Kita hanya jumpa dalam tahun uh, Masih. Kita tak jumpa lagi dalam tahun hijrah pergerakan. Kalau kena, kena, kita nak ikut daripada pergerakan tersebut. Kan? Eh? Uh, kedatangan kedatangan ulama-ulama zaman Nabi telah pun wujud. Zaman Nabi lagi. Dah ada dah sahabat-sahabat sampai ke Nusantara. Cuma kita tak pasti mereka ni sampai ke tanah daratan Kedah ataupun ke tempat lain. Eh, yang ni perlu ada pekajian lain. Dan dari situlah kita boleh jumpa tarikh-tarikh sebenar. Kan? Eh? Kemunculan ulama-ulama daripada Arab sampai ke Nusantara. Di situ kita boleh nampak dengan jelas. Macam kita dengar cerita saat, apa Sa'ad bin Abi Waqas pergi ke China. Di zaman Rasulullah lagi. Tapi tahun tak dijelaskan. Kalau kita dapat tahun, kita boleh nampak. Sebab pada waktu itu memang Nabi dah gerakkan sahabat-sahabat untuk terus pergi membuat dakwah ke seluruh ke seluruh dunia. Eh, siapa yang datang di sini? Ah, salah satu yang sebut tadilah 11 orang sahabat Nabi. Tapi itu datang kemudian. Ada lagi yang datang lebih awal yang kita kena kaji lebih awal. Okey, uh, soalan tadi ya forget tau, tadi. Ah uh, maksud okey cadangan apa ni? Ada tadi seorang berdiri, mana dia ada? ada? Silakan. Ah, ah, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, saya tak mau tanya soalan, tapi saya nak bagi penghargaan kepada ahli panel kita. Lebih-lebih lagi saudara Irwan. Ah, uh, Irwan dan saudara Herman sebab Herman uh, sebab dia orang masih muda dan inilah yang kita nak sebab saya pun banyak kali saya event-event, bahkan kawan-kawan saya sendiri pun banyak-banyak ahli sejarah yang yang depa tak berani mengaku. Kata depa belajar di universiti, depa mengajar ataupun duk buat ceramah macam ni, depa tak berani mengaku kata depa ambil sumber daripada orang talis ataupun orang putih. Kokoannya Kau saudara berdua dah berani mengaku. Uh, mana je uh, kebenaran sejarah ni insya-Allah dia akan sampai ke kemuncak dia. Cuma saya sarankan kepada saudara Reman dengan Irwan tadi, uh, saya faham sebab saya pun membaca saya pun mengkaji sejarah. Memang kita tak boleh sejarah ni dia kena fizik fizikal. Dia mesti kena nampak, kena bukti Cuma uh, pengalaman yang dua orang ada tadi, bila-bila kalau jumpa orang tertentu, ambil uh, ambil pengalaman-pengalaman pengalaman ni Cuma tulis dalam bentuk novel uh, Kita jangan canggah nak buat ni ni tu cerita penjah Buat novel kita menceritakan Hikayat merung maha Dari metafizik uh, Jadi hari ni uh, Kebenaran-kebenaran sejarah ni bukan zaman 2-30 tahun dulu uh, uh, Kita baca sejarah lagi bingung Kita baca sejarah lagi bingung Pengalaman saya sendiri Masa saya berumur uh, 20 tahun sampai 40 tahun, saya baca. Bila dah umur 50 tahun, kalau nak ikut pengalaman peribadi, saya saya nak buang wahai kayak burung kuasa pun, kita Sebab 40 lebih dia akan cari kebenaran. Jadi, saya cadangkan, saya ucap syadat, syabat dan tanya kepada orang anak muda kita, kalau nak membicarakan hikayat morong-morong masa atau hikayat yang lain, buat dalam bentuk uh, dalam bentuk novel. Jadi, ya, daripada fizikal, daripada zip, kita boleh baca. Tapi dari segi virtual, kita dapat berbandingan. Kita tak payah bercanggah, bukan masalah dia. Sekian, nampak maaf. Terima kasih, Encik Ros. Jadi, untuk semualah, saya di sini, saya senaraikan juga sejarah persuratan Kedah. Yang mana kalau kita berminat untuk kita nak mencari dan sebagainya. Ini sebahagian saja. Dan salah satu seperti mana yang kita tengah bincang ni, hikayat berwangsa. Yang kedua ialah berkaitan dengan undang-undang Kedah. -undang Dan ini pun juga ada kaitan dengan sistem pentadbiran yang kita boleh nampak dengan jelas. Yang ketiga, al-tarikh salasilah seperti yang disebut tadi, yang kita tolak terus-terus mana tidak ada lagi perkara-perkara uh, yang berbentuk fantasi ya, eh, sepanjang uh, buku itu. Dan seluruh adalah uh, warkah penulisan jawi ataupun surat-nyurat Sultan Abdul Hamid. Eh? Yang dah telah pun diistiharkan sebagai Apa kata? Uh, heritage kan? Yeah? Sebagai heritage Kemudian ada adat Undang-undang -adat, eh? adat negeri Kedah Seperti uh, mana yang tadi saya dah sebut Hikayat Hikayat Nabi Sulaiman. Yang ni nak kena lah Sebab dia tak ada di sini Dia ada di Singapura Tak ada di Malaysia kan? Eh? Kena cari Langkah suka yang ditulis oleh Buyung Adil Hikayat Selindung Kedah Tua tadi Kemudian ditulis juga dalam bentuk seperti mana disebut tadi. Tak jangan tulis dalam bentuk sejarah ni, tulis dalam bentuk novel atau bentuk apa? Adinawati menulis dalam bentuk pus rampai rampai Melayu lama. Tapi ada kaitan dengan hikayat uh, merumah wasa. Kemudian E. Eh, Halim Ar menulis dalam bentuk syair dalam uh, kedah dalam syair. Ada satu buku dia. Dan memang tadi sebut juga hikayat terung pipit yang berkaitan dengan Per, uh, pergerakan pejalan anggota uh, anak raja Kedah Suluh Jawa Gol Bakawali Syekh Mardan dan Saidu dukan Istapar Syekh Sutamona semua manuskrip ini kalau kita dapat kumpulkan dan kita kaji kita akan jumpa sejarah sebenar negeri Kedah sebab semua tu ditulis pada zaman-zaman itu -zaman jadi pada zaman itu diceritakan ini pada zaman itu diceritakan ini jadi kalau digabungkan semua ni kita akan dapat yang lengkap tentang persejarahan ini. Jadi masih ada masa lagi? Ha? Ha, silakan. tumpang <coughs> ni, orang lalang dah dapat cerita ni. Okay. Saya nak cerita daripada segi uh, diversion of orientalism dalam menulis sejarah. Dia first kali British akan buat, dia akan tukar nama tempat. So dalam atar eh, dalam this, this book, Gunung Giriang, Gunung Riang adalah bukit tunjang tempat Pak ngoh law ni gunung riang anak bukit gunung riang nama asal dia dalam rekod pada awal 1730 bukit gajah dalam ni mention pulau lada pulau lada adalah pulau Singapura Hari ni Pak Lang Kiran Kita kena ada nama Pak Lang Kiran Dulu nama dia Contoh Ismail Macam mana kita nak cari sejarah Ismail Sedangkan dia pakai nama Kiran Okay So kena fight balik Saya ni kalau live ni saya harap lah Kukuklah Menteri Pusat ke KCF ke Mana-mana ke Jabat Tanah ke yang duk buat gizik-gizik warta ni Tukarlah balik Buat nama saya Buat Tok Nenek pakai nama tu bukan saya saja Dia ada aura Nama kita ni ada aura Nama sendiri pun ada aura Takkan nama tempat tak ada aura So bila kita tutup nama tu habis lah ya? Tanjung Jaga Apa benda Tanjung Jaga? Contoh Mesti ada makna Kita tak tahu Kita kena kaji So Gunung Geriang 1849 dah ditulis Hari ni kita kenal dengan nama dia Bukit Tunjang. eh ah, ni apa ha Bukit Tunjang. Pada ah padahal nama nama Gunung Riang tu di Bukit Bukit lah Bukit Tunjang. Tapi Gunung Riang kita tahu hari ni adalah dia dekat bukit. So dia ubah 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 nama tak jumpa dah. Apa pun kita tak tahu. Bila kita nak buka sejarah kita pun pelik. Eh mapping tali sebab tu tadi saya tanya. Bukit Curah ada dua tempat. Curah yang mana? Okey, tu respon saya lah. Sekarang itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, ada lagi tak soalan? Kalau tak ada, kita sampai pada penghujung lah lah. perbincangan uh, kita hari ini memang sangat padat, mantap dan ruang masa diberikan cukup lumayan. eh, sekali lagi saya merakamkan ucapan ribuan terima kasih khususnya kepada kedua ahli panel kita Dr. Ahmad Farhan dan juga Saudara Herman yang telah mengupaskan berkaitan dengan tajuk ini. Dan kalau kita baca dalam hikayat ni ni, dia ada macam-macam kepelbagaian ya, yang, yang, yang merentasi semua. Bukan setakat sejarah tetapi juga gaya kehidupan, sosial kehidupan kita, adat, budaya dan sebagainya. Cuma orang kata, nak kena dicungkir balik dan kita dapat tengok kalau kata mungkin dalam forum-forum yang akan datang dilihat dari pelbagai sudut ini mungkin ia akan memberi satu orang cantuman ilmu yang lebih menarik dan mungkin aa, hikayat ni seperti mana yang kita tadi nak jadikan dia sebagai buku sejarah yang reality eh? Ha, itu nak jadikan itu jadi akhir kata sekali lagi terima kasih khusus kepada Museum kepada Encik Azhar dan rakan-rakan daripada Museum Ekologi Lebah Pujang yang telah menjemput kami untuk sama-sama dalam uh, program kita pada pagi ini dalam Bicara Aik Muzium Semoga kita dapat berjumpa lagi pada satu masa yang akan datang dengan tajuk-tajuk lain. Banyak lagi ni kedah ni macam-macam lagi. Kalau, kalau kita nak korek dari sempadan Sungai Kerian sampailah ke Ranung tu macam-macam benda yang kita boleh korek. Eh? Ha, semoga kita dapat uh, orang kata beri Allah kepada kita ruang masa untuk sama-sama kita berkongsi pengetahuan, pengalaman, ilmu dan sebagainya. Tu belum maksud main cerita lagi. Okay? Dia boleh cerita sehari satu malam. Dia saja terpanjang sungai merobok. Daripada Kuala Pantai Merdeka tu sampai lah ke hujung. Semua dia boleh cerita tu. Tepi-tepi sungai tu. Ha, tu ada kat maksud. Eh? Nah, jadi akhir kata sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh